Okey, tadi saya ada beli jering dekat Langat. Tapi tak tahulah berapa ni. Sebab sekilo apa saya beli ni anggaran dah RM3 tadi dia cakap. So hari ni saya nak ajar orang macam mana nak kopek jering. Ha, siapa yang tak kenal jering ni jering eh. Ha, siapa yang tak suka makan jering boleh cuba makan jering. Jering ni sebenarnya elok. Ni jering muda yang saya beli. Kalau jering tua tu pun sedap. Tu yang ada akar. So kopek dia potong dulu macam ni, keliling dia. Kan? Okey, hati-hati, potong dulu macam ni. Tarik, lepas tu tekan dia macam ni. Okey, lepas tu kopek. Kopek dia. Ha. Orang boleh tengok isi dia. Ha, isi dia kuning. Cantik. Lepas tu belah dia, belah dua lah. Ni jering muda ni sedap eh, makan dengan sambal belacan tu sedap. So belah. So nak bagi dia tahan lama, kita akan letak dia di dalam air lah ataupun bekas. So rendam dia di dalam tu. Okay, lepas tu kita simpan dalam peti ais. Okay, so kita teruskan lagi kopek. Apa, kita punya jering. Buang dulu pini. Okay, tekan. Okay, kita kopak macam tu. Kopak dia. Ha, cantik eh. Okay, lepas tu kita belah je dua. Simpan dalam ni. Ha. Sebenarnya saya nak tunjuk ni ha, saya ada ambil tadi jering. Saya rasa jering kembar kot. Ha, nampak eh, dia sama. So, jom kita buka. Ha. Manalah tahu kan satu hari nanti dapatlah kembar. Amin. Bismillah. Ha, kita kopek dia dulu tepi-tepi ni untuk senang kita buka dia. Okay. Lepas tu kita Okay, buka elok-elok. Sayang jering kembar. Okay, lepas tu kita kopak dia. Okay, mari kita tengok dia. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, jering kembar eh. Alhamdulillah. Dia tak melekat, dia terpisah. Ha. Okay. So, kita belah lah macam biasa. Okay. Itu saja daripada saya. Cara kopek jering. Lagi satu, manfaatnya makan jering ni bagus. Seandainya siapa ada masalah kencing kotor. Ha. Jering ni elok eh. Jering ataupun petai elok makan. Okay, itu saja. Ha, ni jering kita eh. Kita akan makan dengan sambal belacan. Dengan timun sikit. Sedap. Terliur rasanya. So, siapa yang nak rasa ataupun tak pernah rasa jering, cuba try. Jering muda bersama sambal belacan. Terbaik bosku.